inilah sebenarnya saya kata bahawa undang-undang yang paling kelakar dalam sejarah Malaysia. Dan Tuan AM, tokoh yang kita hormati, 22 tahun menjadi Perdana Menteri, nak letak dekat signboard pun tak boleh. Ini undang-undang yang paling kelakar dalam sejarah Malaysia. Walaupun gambar dia ditutup, tapi Tun M tetap dalam hati, betul? Tun M tetap dalam hati, betul? Hidup Tun M! Hidup Tun M! Hidup Tun M! Hidup Tun M! Dan kita akan berunding dengan SPR. Kita taruh hidup Tun M. Takkan sampai Tun M pun tak boleh taruh. Sebab itu mungkin dia bantah lah, dia cakap tak boleh taruh nama Dr. Mahathir.